Ni nampak. Warna dia cantik. Quitek ni. Yang best dia, hampa tak payah nak pakai lah ni polish remover. Ni pakai seronok lah. Nak duduk tepi laki. Sambil tengok TV, nampaklah cantik kuku kita. Nampak? Lepas tu dia cepat kering. Weh lawa weh, serius. Nampak? Saya beli macam-macam warna ni. Pasal pun cantik. Cantik weh. Kalau hampa pakai inai, satgi, permanen. Lepas tu inai saya tak mahu, repuk dah kuku kat tu. Tobat aku. Yang ni tak, you tengok satgi. You pakai lepas duduk tengok TV dengan laki ke. Duk cucuk apa, ada buat kuat telinga dia ke. Dia buat kuku lawa lah, kuku bini aku. Lepas tu nak tidur, remove lah. Mati dalam kuku macam ni baru tahu. Nak bangun pagi, dah lah terbabas subuh ke. Kalang kabut nak buang kat kuku pula. Macam mana cara nak buang dia? Hampa tunggu saya nak tunjuk lagi. You all nak semayang. Bukan semayang setiap 5 minit. Okey, nak semayang. Tanya. Pakai kuku tu dia. Dah. Dia londeh macam tu dah. Nak pergi kenduri nampaklah segak. Tu dia. Dah. Dah, ni tak ada masuk, tak ada kering. Tanya, kalau tak ada kering tu dia. Dah. Nampak? Dah. Gaya lah sikit. Kalau pakai inai tu, stempel tu warna tu je dia pakai. Saya tak kenal inai warna hitam. Aku rasa macam perempuan jahat. Aku tak minat inai hitam. Yang ni lah. Kalau tak you pakai pink color. It's very gorgeous, you know. Pakai pink color. Pi dapatkan kat beg kuning. Berapa duit dia saja. Okey, terus dia. Katin dia mesra wudu tak? Terus ada contoh mesra wudu. Nak wudu, londeh buang. Lepas tu pakai balik. Bukan lama mana. Jangan duk ambil dengan wudu. Make up pun jangan duk ambil dengan wudu. Benda wudu ni biar clear pun habis. Okey, dan lepas tu ambillah wudu. Habis wudu, bubuhlah balik. Mau penyegaran tu mana? Kalau tak tempel make up, boleh pula tempel. Yang ni, sama naik lah sampai make up lawa pun. Kuku pun nampak segak. Tak gitu. Dapatkan di beg kuning. Pink color lawa. Saya beli macam-macam warna. Ada kat rumah lagi satu. Hampa tengok esok kunti punggah tunjuk kat hampa. Ada warna segala tok nenek, tok cai saya beli. Harga murah, pakai senang. Lepas tu cantik. Shining elok dah.